Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menegaskan bahawa dakwaan Perikatan Nasional memperoleh dana politik daripada syarikat berkaitan perjudian bagi membiayai pembelanjaan pilihan raya adalah fitnah dan tuduhan serius. Muhyiddin berkata, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azalina Othman Said semalam menyatakan tidak ada satupun petanda bahawa perkara yang dinyatakan oleh Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi berhubung dakwaan itu adalah betul. Jadi bagi saya, pertuduhan itu fitnah dan satu pembohongan. Kita akan bincang dengan peguam apakah langkah seterusnya yang kita akan ambil terhadap penyataan yang dibuat oleh Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri itu. Insya Allah kita akan teliti dan yang penting, yang pertama, kita akan menuntut supaya mereka memohon maaf. Ini satu fitnah dan pertuduhan yang sangat berat. Selepas itu saya tengok apa yang mereka lakukan selepas itu, insya Allah, katanya. Muhyiddin berkata demikian kepada pemberita selepas prosiding sebutan 7 kes penggunaan kedudukan dan menerima wang hasil aktiviti haram di mahkamah session hari ini. Semalam Azalina dalam jawaban bertulis di Dewan Rakyat berkata, siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM tidak dapat membuktikan bahawa parti PN menerima dana daripada syarikat perjudian untuk berkempen di dalam pilihan raya umum ke-15. Azalina berkata SPRM sudah menjalankan kajian terperinci berkaitan maklumat berkenaan, bagaimanapun agensi itu mendapati maklumat terlalu umum dan tidak ada pihak yang boleh mengesahkan isu-isu itu.